Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli mempersoal tindakan pentadbiran Najib Razak terdahulu yang tidak membeli kapal tempur pesisir secara terus daripada DCNS berbanding melalui struktur berlapis-lapis yang melibatkan Bastard Naval Shipyard Sdn Bhd dan dua subkontraktor. Sebaliknya, beliau berkata kerajaan melantik BNS sebagai kontraktor utama yang kemudiannya melantik dua lapis subkontraktor di atas DCNS dalam struktur tersebut. Katanya subkontraktor seterusnya melantik syarikat bersekutunya sebagai subkontraktor kepada mereka dan syarikat bersekutu itu kemudiannya membuat subkontrak kerja kepada syarikat tentera laut Perancis DCNS sebanyak RM390 juta ringgit, menambah kos sebanyak 200%. Rafizi berkata walaupun beliau memahami alasan untuk melalui BNS adalah untuk membangunkan keupayaan syarikat tempatan dan membantu veteran tentera kerana syarikat itu dimiliki oleh dana pencen Angkatan Tentera, namun lapisan subkontraktor membayangkan wujud unsur rasuah. Katanya Najib ialah Perdana Menteri dan merupakan satu-satunya individu yang berkuasa untuk mempengaruhi perubahan dalam reka bentuk kapal daripada keperluan tentera laut sewaktu kerajaan menandatangani perjanjian bagi kapal LCS.